Bagaimana cara nak bertabat? Saya duda. Saya berkenalan dengan janda. Bagaimana maka cinta ini berterusan. Kami berduaan hujung minggu. Dan pernah bersama. Kami pun bincang nak nikah. Lalu balu itu janda itu setuju. Dan menyuruh saya masuk meminang. Saya ikut arahan. Peminangan tetap mas kahwin dan hantaran. Ini Allah diberitahu oleh suaminya. Tenangan kau itu masih isteri aku yang sah. Balu ini pembohong. Suami mereka Beritahu mereka nikah di Thailand. Maka untuk menutup malu perempuan minta cerai dengan suaminya. Masa edah mereka daftar nikah dengan menggunakan surat nikah suaminya yang pertama. Mengikut hadis, barang siapa meruntuhkan rumah tangga, isteri, keluarga dan lain-lain. Maka dia adalah bukan dari golonganku. Minta jelaskan. Baik. Dia berkenalan dengan janda. Janda ni kata dia janda. Padahal tak janda lagi. Masih ada suami. Faham lagi? Jadi pihak laki-laki yang bersetuju ini menjadi tunangnya tidak bersalah. Ha, kan kabar kan? Dia tidak bersalah. Kalau dia tahu isteri orang, dia tunang tau. Tak lah. Kerana janda terkabar, dia sudah bercerai. Faham tak lagi? Ha, jadi nasihat kita, kalau janda yang sudah bercerai, minta pengesahan. Supaya tak berlaku benda yang macam ni. Banyak dah berlaku. Nah, nikah di Thailand sekalipun kalau sah pernikahan, hukumnya si orang. Kalau tidak sah pernikahan, hukumnya bukan si orang, sah nikah. Dah sah ke tak pernikahan dia di Thailand? Nak tahu sah nikah di Thailand itu kena ada mahkamah syariah di Terengganu. Lepas tu orang yang nikah di Thailand balik semula daftar pernikahan di Terengganu. Bukan dia nak nafi kita. Dia nak cek betul atau tidak. Kalau kita ikut jalan yang betul, nikah kita di Thailand itu sah. Cuma kita kena bayar denda lah. Kerana tidak mendaftar pernikahan di sini. Faham tak lagi? Ha, cuma nak tahu sah je. Sebab tu orang yang nikah di Thailand, bila balik daftar di di Malaysia, dia tak lari pada dua jawapan. Ada pasangan yang diputuskan sah, ada pasangan yang diputuskan tidak sah. Faham tak lagi? Bukan semua yang nikah di Thailand itu sah, dan bukan semua yang nikah di Thailand itu tidak sah. Dia nak dengar dulu siapa wali, siapa wali hakim, siapa saksi, lagu mana akad nikah, apa lapahnya, lagu mana keadaan, hubungan antara pengantin dengan pengantin laki-laki, lagu mana, baru dikata, sah. Okey, cuma dalam kes ini, dia menipu, dia masih ada suami, dosa besar. Rang, kau awak tidak bersalah. Bukan kata tu, jimak pun tak salah kalau tersalah. Dalam kitab-kitab pekau besar, kita akan jumpa. Dia panggil wati syubhah. Ha. Wati syubaha ni maksudnya tersalah jima bini orang. Ha ni berlaku. Faham tak lagi? Contoh, dia bukan orang kemamang. Nak? Ha dia orang Kuala lupo Jadi mari di kemamang ni dah nak daftar nak di Tati tu. Faham? Hotel penuh belaka, numpang rumah kawan sini. Masuk rumah kawan pukul 6 petang. Okey, siapa di Kuala Kuang? Kawan dia, orang. ni lah bilik mu. Dari duduk sari sini, tak nak balik dah. Faham? Okey, Ha, tuan rumah pun tu tinggal ada hati tu baik. Dia pun tu baik juga. Nak pergi jalan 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 jalan. Neh, bini dak pergi. Bini dak buat bini kepala. Faham? Dia balik kat gigi Garik dah gelap. Sapa dah mau pak black out. Lapu gelap. Rumah ada nepang rumah kawan ni. Dia pun raba-raba gitu Masuk bilik rumah bini tu, bini tu rumah. Dah ni baru tunjuk sekali, dah ingat dah gelap. Faham? Masuk bini tu rumah, jimok pula selalu. Bini tu Allah pula dah sedar ingat ke laki dia. Sebab sama-sama bau budak garang. Ha. Ha. Jadi bau budak garang juga tu. Faham? Dia ingat ke laki dia juga. Siap jimak dah, Salah. Tidak berdosa. Faham lagi bukan nak reka ni. Ni dah pandangan ulama' tersalah. Dia panggil wati syubaha. Wati tersalah. Faham lagi. Ha. Bukan sengeleng. Ha. Tapi masih sedar tu kena berhenti lah. Ya. Ha. Lama sedar dah. Kali lagi balik awal. Nah.